Hari tu saya tengok lah pokok pelina saya. Sebab pada dah hilang. Saya perhatikan lah sebab pada hilang. Saya belek pokok tu. Belek punya belek, lain kali jumpa lah dua ekor ulat bulu ni. Satu besar, satu kecil. Terkejut lah. Lepas tu saya tangkap lah pakai straw, straw hitam ni. Sebab nak pegang geli. Tu saya bagi dia daun salad ni, bagi dia makan. So kita tengok lah dia makan macam mana.